Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para penonton yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sama-sama kita panjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Bersua lagi kita ni dalam program Ihya'ul Islam, yang mana pada tahun ini insya-Allah para penonton yang dirahmati Allah, Ihya'ul Islam ada membuat sedikit perubahan, yang mana pada kali ini kita ni akan mempertengahkan pengajian fardu kifayah, iaitu pengurusan jenazah menurut mazhab Imam Asy-Syafi'i. Subhanallah, masya-Allah. Yang mana pengajian tentang pengurusan jenazah ini insya-Allah akan diterangkan bermula daripada menziarahi pesakit, amalan ketika nazak, kemudian pengurusan jenazah, memandikan, mengkafankan, kemudian menyembahyangkan, mengebumikan. Bahkan selepas itu juga pun kita ni akan bincangkan, iaitu hukum-hukum tentang berkabung, hukum-hukum tahlil, tahlil arwah, adab-adab ziarah kubur. Jadi pada awal sampai akhir. Subhanallah, masya-Allah. Jadi para penonton yang dirahmati Allah, adapun tujuan adanya Ihya'ul Islam kali ini ialah untuk pendidikan semata-mata, bukanlah ia berbentuk drama, bukanlah ia ada kaitan dengan yang hidup ataupun maupun yang mati, dan kemudian ianya adalah untuk pendidikan semata-mata. Kita ni berharap mudah-mudahan kita ni dapat mempelajari daripada apa yang kita dikongsikan bersama-sama, insya-Allah, dan jom kita ni saksikan bersama-sama. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Apa kabar Ustaz? Apa kabarnya? Alhamdulillah Ustaz. Sehat, alhamdulillah. Dan kita kawan ikhwan tani yang namanya si Kamarul tu. Kamarul? Kamarul, kenapa? Dengar-dengar dia sakit kuat. Sakit kuat. Allahu Akbar. Si Kamarul bah? Berapa lama sudah? Dalam 2 bulan je Ustaz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Ini mana masa ni? Di rumahnya masa ni sama keluarganya Ustaz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi ini kamu kan ke sana? Kami ke sana pula Ustaz. Sudi ke Ustaz dengan kami ke sana? Alhamdulillah, masa ni pun free juga. Boleh ke sana kita insya-Allah. Sama-sama lah sana insya-Allah. Boleh Ustaz. Terus ke sana. Insya-Allah. Bismillah. Kulisan kosong. Ustaz, Mana bah? Ada aku mendengar kalau tani menziarahi orang sakit ini ada adabnya. Benar kata Ustaz? Yalah, mestilah tani dengan adab-adab kita ni. Kita dipilih waktu yang sesuai, dan ada lagi amalan sunnah yang seharusnya kita ni buat kalau kita ziarah pesakit. Tak apalah, mengkali urusan itu Notes Kamal, so kita ni Ustaz explain di sana lah, macam mana kedudukan sunnah-sunnah Rasulullah SAW, insyaAllah. Jadi Ustaz, insyaAllah, mudah-mudahan lah, insyaAllah. Mana? Ustaz. Waalaikumsalam. Apa kabarnya Ustaz? Kabarnya Tuan, sihat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Itu maaf dengan tuan ni. Ini kita ni kanak-kanak di masjid kita ni belia masjid kita ni ada berapa numerista. Peranak sakit Tuan. Betul tu Ustaz, ya. Si Kamarul bah. Betul ya. Kemasannya ada di biliknya tu. Kalau izin Tuan kan ziarah sekejap. Silakan. InsyaAllah Tuan. Silakan Ustaz. Masih banyak. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Masya Allah. Itu Tuan. Alhamdulillah. Masya Allah, tabarakallah. Alhamdulillah. Berapa lama sudah Tuan? Kira-kira dalam 2 bulan Ustaz. 2 bulan sudah. Allahumma salli ala Muhammad. Macam mana, ada kurangnya sedikit? InsyaAllah. Sembuh insyaAllah. Allahumma salli ala Muhammad. Ini dengan ada tadi Tuan, di masjid tadi. Kita malar juga ikut hamba juga sembahyang apa, alhamdulillah. Ada peranak ni Tuan. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad. Jadi Tuan, hamba minta maaf je ni Tuan, kelulusan sedang bertanya, kalau kan menziarah pesakit ni macam mana kan keadaannya. Jadi hamba kan terus menerangkan sedikit. Boleh Tuan, insyaAllah, izin Tuan, insyaAllah.
Jadi tuan boleh minta akan menerangkan sedikit insya-Allah. Baik, jadi adab ataupun sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menziarahi pesakit ini ialah nombor satu, pilihlah masa yang sesuai dan jangan terlalu lama. Itu dalam syariat Islam. Jadi jangan terlalu lama. Contohnya berapa lama, 20 minit. Jadi kalau semampu-mampunya, sesingkat-singkatnya ziarahlah sesingkat-singkatnya. Baik, kemudian bila sudah datang, ini lurusnya. Jadi kedudukan kita ni ialah berhampiran dengan kepala. Bukannya jauh. Datang, contohnya datang ke mana-mana lah, ke Ripas, ke manakah, ke hospital dan sebagainya. Ujung-ujung pisau, duduk, menyandar katanya. Jadi itu tidak menepati syariat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau ia menziarahi pesakit, minta maaf membelakangi tuan ni. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ia akan sentuh sama ada dahi ataupun bahu. Macam mana? Jadi ia bertanyakan khabar. Jangan pulang ditanya apa khabar. Memang sudah sakit sudah. Jadi tanyakan macam mana, adakah kurang sedikit. Jadi, macam itu. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi yang pertama sekali Rasulullah SAW ialah sama ada memegang dahi, tapi kata ni barangkali di negara kita ni memegang dahi ini kejarangan. Dan selalu kata ni bahasa bahu, bertanyakan khabar. Bertanyakan khabar. Ini kalau sekiranya dalam keadaan sakit yang macam inilah. Jadi sesuai macam itu. Dan yang seterusnya adabnya ialah menenangkan hati pesakit, ataupun menenangkan hati keluarganya. Macam mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ba'sa tahurun insyaallah. La ba'sa, tidak mengapa, tahurun, menyuci dosa, mengampunkan dosa, insya-Allah. Jadi kata ni sakit ini, Allahumma salli ala Muhammad. Ini berdepan ya bersama kita, bersama yang kita ni ziarah ini. Jadinya sakit ini mengampunkan dosa-dosa kata ni. Dipanggil kafarah. Apa namanya? Kafarah. Apa kafarah? Iaitu mengampunkan dosa-dosa kata ni. Kalaulah kata ni sabar, insya-Allah. Jadi banyakkan bersabar insya-Allah. Banyakkan bersabar insya-Allah sentiasa. Dan macam itu juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan untuk berpesan kepada si pesakit untuk memperbanyakkan bersangka baik kepada Allah. Banyak-banyak bersangka baik kepada Allah. Jangan merungut. Kenapa tak Allah bagi aku cuma ni? Ya Allah, ni bulan-bulan sudah ni. Jadi bersangka baik kepada Allah. Allahu Akbar. Mudah-mudahan dengan sakitku ini diampunkan segala dosa-dosaku. Dalam satu hadis Rasulullah SAW pernah mengatakan, orang yang sakit sewaktu dunia dulu cemburu. Bukan, orang yang sihat sewaktu dunia dulu cemburu dengan orang yang sakit. Di padang mahsyar kelak, orang yang di dunia dulu sehat, itu pada sakit ini dianya. Yang seorang lagi penyakitan. Penyakitan, lembatah ni sakit lagi, lembatah ni sakit lagi. Jadi orang yang sehat ni cemburu dengan orang yang sakit. Kenapa dia cemburu? Kerana Allahumma salli ala Muhammad, kerana dosa-dosanya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia sampai mengatakan orang yang sehat itu, kalau bolehlah katanya waktu di dunia tu tertoreh wajahku ni, tertoreh dengan sakit itu Allah ampunkan. Jangan pernah disengajakan. Jadi kalau boleh macam itu. Jadi insya-Allah banyakkan bersabar, bersangka baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Kemudian seterusnya sudah menenangkan hati pesakit. Apa saja tahap ucapannya. Yang penting menenangkan hatinya. Menenangkan hatinya. Apa saja ucapan yang dapat menenangkan hatinya, seperti tadi, Allah ampunkan dosa, banyakkan bersabar, innallaha ajrahum bighairi hisab, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah berikan ganjaran kepada orang yang bersabar ini, ganjaran yang tidak terhingga. Allahu Akbar. Yang tidak terhingga. 1 juta terkira.
tadi diberikan pahala yang tidak terkira, tidak terhingga, tidak terkira. Kalau 1 juta terkira, 10 juta, 100 juta, triliun masih terkira. Ini tidak terkira. Allahumma salli ala sayyidina. Jadi banyakkan sabar. Kemudian antara sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi ialah ketika sakit, maka sunnah Rasulullah SAW ialah membaca 3 qul ataupun dipanggil al-muawwidzat. Al-muawwidzat, apa dia 3 qul? Qul huwallah, suratul Ikhlas, suratul Falaq, surah An-Nas. Jadi dibaca Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad sampai habis. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq sampai habis. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas sampai habis. Kemudian tiup 1 nafas. Lepas tiup, sapukan pada anggota yang boleh sampai. Sapukan anggotanya. Kemudian tangan, kaki dan sebagainya. Lagi sekali, Bismillahirrahmanirrahim. Ini sunnah Rasulullah SAW. Boleh lihat kepada kitab Al-Adhkar yang dikarang oleh Imam Nawawi rahimahullah. Baca lagi. Kalau kan tambah lagi Al-Fatihah, lagi bagus. Al-Fatihah dawa'un likulli da', kata Rasulullah. Al-Fatihah ini ialah penawar bagi segala penyakit. Tambah lagi Al-Fatihah, tambah 3 qul. Habis itu tiup 1 nafas. Bukan tiup itu bomoh. Ini tiup 1 nafas. Lagi kepala, tangan, terus. Lagi sekali, kali ketiga sama juga. Tiup pada sapukan pada anggota badan yang boleh sampai. Jadi antara doa yang pernah diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah sama-sama kita berdoa, baca 7 kali insya-Allah. Jadi yang dapat ikut sama-sama ikut insya-Allah. As'alullahal azim rabbal arsyil azim ay yashfiyaka. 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 Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi itu doa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Jadi kata ni orang kata ni berusahalah, berusaha. Apa maksudnya as'alullahal azim? Aku meminta kepada Allah yang Maha Agung. Rabbal arsyil azim, Tuhan yang memiliki arsy yang agung. Ayyashfiyaka, agar menyembuhkanmu. Kalau laki-laki, kalau bini-bini, ayyashfiyaki, ayyashfiyaki. Ustaz, macam panjang doanya tu Ustaz. Ini ada doa pendek-pendek. Boleh juga doa pendek. Pernah Rasulullah SAW menziarahi namanya Sayyidina Sa'ad. Jadi doa Rasulullah SAW pendek saja. Allahumma shfi Sa'dan, Allahumma shfi Sa'dan, Allahumma shfi Sa'dan. Apa maksudnya tu? Ya Allah, sembuhkanlah si Sa'ad, sembuhkanlah si Sa'ad, sembuhkanlah si Sa'ad. Tapi kalau kemarin jangan cuma tu. Namanya Kamarul. Allahumma shfi Kamarul. Allah bukannya Allahumma shfi Sa'dan. Allahumma shfi Kamarul. Allahumma shfi Kamarul. Allahumma shfi Kamarul. Mudah-mudahanlah sembuh insya-Allah. Banyakkan bersabar insya-Allah. Dan ahli keluarga pun banyakkan bersabar insya-Allah. Mudah-mudahan apa yang penting ialah kita mendapat redha Allah Subhanahu wa taala. Tuan insya-Allah. Insya-Allah. Mudah-mudahan sembuh insya-Allah. Jumpa lagi tuan insya-Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Insya-Allah. Terima kasih. Assalamualaikum. Lai. Allahumma salli ala Muhammad.
Alhamdulillah para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, begitulah tadi kita nak ikuti pengajaran daripada Ihyaul Islam pada kali ini. Jadi apakah pengajaran ataupun tajuk Ihyaul Islam di masa akan datang? Sama-sama kita nak ikuti insya-Allah. Dan sekali lagi saya selaku penyampai program Ihyaul Islam ini mengingatkan kepada penonton yang dirahmati Allah bahawasanya program Ihyaul Islam ini tiada ada kaitan mana-mana yang hidup ataupun yang mati. Hingga jumpa di keluaran akan datang. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.